Proxima Centauri b, eksoplanet yang paling hampir dengan bumi, terus-menerus menarik minat saintis dan orang ramai dengan potensinya yang mungkin boleh menampung kehidupan dalam persekitaran yang mencabar. Untuk pengetahuan anda, eksoplanet adalah planet yang wujud di luar sistem suria kita. Ia bukan sebahagian dari sistem matahari kita dan planet itu juga mempunyai bintangnya sendiri. Planet Proxima b mengelilingi bintang kerdil merah dan planet ini berada di zon yang sesuai didiami. Bermakna, hidupan boleh wujud jika ciri-ciri planet ini mirip bumi. Baru-baru ini, kecoh mengenai teleskop James Webb mampu mengesan pancaran LED yang menandakan peradaban bandar di eksoplanet ini. Sebenarnya, pengesanan ini belum lagi berlaku dan saintis masih gagal mengesan sebarang tanda-tanda kehidupan di eksoplanet ini. Tanpa membuang masa lagi, Astrolab membawa anda 10 fakta luar biasa eksoplanet Proxima Centauri b. Assalamualaikum dan salam angkasa dari Astrolab. Yang pertama, tahukah anda berapa lama untuk anda tiba di planet ini? Anda dijangka mengambil masa lebih 17,000 tahun untuk tiba di Proxima Centauri b. Menggunakan kapal angkasa terkini yang pernah dicipta, salah satu aspek yang paling menakjubkan bagi Proxima Centauri b ialah jaraknya yang sangat jauh dari bumi. Walaupun ia ditarifkan sebagai dekat, Proxima b terletak 4.24 tahun cahaya dari kita. Untuk meletakkannya dalam perspektif, menggunakan kapal angkasa terpantas semasa iaitu probe Solar Parker yang bergerak pada kelajuan kira-kira 700,000 km sejam, ia masih akan mengambil masa lebih daripada 17,000 tahun untuk sampai ke Proxima Centauri b. Masa perjalanan yang luar biasa ini menyelahkan keluasan ruang dan cabaran yang kita hadapi dalam penerokaan antara bintang. Walaupun dengan teknologi yang paling canggih yang kita ada hari ini, misi ke Proxima Centauri b akan mengambil masa yang lebih lama daripada keseluruhan tamadun manusia yang telah wujud. Walau bagaimanapun, konsep seperti Breakthrough Starshot bertujuan untuk mengurangkan masa perjalanan ini dengan menggunakan layar ringan bagi menggerakkan probe kecil dengan hanya menggunakan sebahagian kecil daripada kelajuan cahaya yang berpotensi mencapai Proxima b dalam masa beberapa dekad sahaja. Yang kedua, atmosferanya boleh membunuh anda serta-merta. Salah satu soalan yang paling sukar untuk dijawab tentang Proxima Centauri b ialah sama ada ia mempunyai atmosfera ataupun tidak, dan jika ada, apakah jenis atmosfera tersebut? Jika Proxima b mempunyai atmosfera, ia mungkin jauh berbeza daripada bumi. Mungkin dipenuhi dengan gas toksik seperti karbon dioksida, metana atau sesuatu yang lebih eksotik. Tanpa sut angkasa yang sesuai, manusia akan terdedah kepada keadaan ekstrim yang boleh membunuh anda serta-merta. Lebih-lebih lagi, bintang Proxima Centauri terkenal dengan nyalaan bintang yang kerap berlaku dan kuat yang boleh membedil planet ini dengan sinaran ultra ungu dan sinar X yang maut. Jika atmosfera Proxima b nipis ataupun tiada, sesiapa sahaja di permukaan akan terdedah kepada sinaran ini, menjadikan kelangsungan hidup mustahil tanpa perlindungan lanjutan. Sifat sebenar atmosfera Proxima b kekal sebagai salah satu bidang penyelidikan yang paling kritikal kerana ia secara langsung memberi kesan kepada potensi kediaman planet ini. Yang ketiga, Proxima b terkunci pada satu sisi sahaja. Proxima Centauri b berkemungkinan mengalami fenomena yang dikenali sebagai penguncian pasang surut, di mana satu sisi planet sentiasa menghadap bintangnya manakala sebelah lagi berada dalam kegelapan kekal. Ini akan mewujudkan keadaan ekstrim di planet ini dengan satu hemisfera menahan haba yang berterusan daripada Proxima Centauri, manakala hemisfera lain membeku dalam gelap. Perbezaan suhu antara kedua-dua belah sisi boleh menjadi teruk, berpotensi menjadikan planet ini tidak boleh didiami. Walau bagaimanapun, jika Proxima b mempunyai atmosfera yang baik, ia boleh membantu untuk mengedarkan haba ke seluruh planet. Mungkin mewujudkan zon yang lebih sederhana di sepanjang Terminator, iaitu garis antara siang dan malam. Zon senja ini boleh menjadi kawasan yang paling mesra di planet ini dengan keadaan yang lebih sesuai untuk kehidupan. Yang keempat, Proxima b lebih besar berbanding bumi. Proxima Centauri b diklasifikasikan sebagai planet terrestrial atau batuan, memiliki komposisi sama dengan bumi tetapi saiznya lebih besar sedikit dari bumi. Ia mempunyai GCM minimum kira-kira 1.17 kali ganda daripada bumi, menunjukkan bahawa ia boleh mempunyai permukaan berbatu seperti planet kita sendiri.
Saiz dan komposisi seperti bumi ini menjadikan Proxima B planet yang memiliki kredibiliti dalam pencarian planet yang mungkin dapat menyokong kehidupan. Saiz Proxima B juga menunjukkan bahawa ia boleh mempunyai tarikan graviti yang serupa dengan bumi, di mana ia sangat penting untuk mengekalkan atmosfera dan berpotensi mengekalkan kehidupan. Walau bagaimanapun, selagi mana imej secara langsung permukaan dan atmosfera planet gagal dilihat, sifat sebenar Proxima B masih menjadi misteri. Yang kelima, Proxima B dihentam nyalaan suria yang sangat dahsyat. Proxima Centauri, bintang bagi Proxima B, merupakan bintang kerdil merah, sejenis bintang yang terkenal dengan nyalaan bintang yang acap kali berlaku dan sangat berkuasa. Nyalaan ini boleh membebaskan sejumlah besar sinaran yang boleh memusnahkan sebarang bentuk hidupan atau atmosfera di Proxima B. Sinaran dengan keamatan tinggi ini boleh menghilangkan atmosfera planet, meninggalkannya terdedah kepada keadaan angkasa yang sejuk dan ekstrim. Hidupan di Proxima B diancam kepupusan disebabkan serangan nyalaan suria ini. Jika Proxima B mempunyai magnetosfera, maka medan magnet tersebut akan musnah, meninggalkan planet tersebut terdedah kepada radiasi yang mematikan. Yang keenam, jarak dengan bintang yang sangat dekat. Proxima Centauri B mengorbit bintangnya pada jarak hanya 0.05 unit astronomi, kira-kira 7.5 juta kilometer atau 20 kali lebih dekat dengan bintangnya berbanding bumi dengan matahari. Walaupun orbitnya sangat dekat, Proxima B berada dalam zon boleh didiami Proxima Centauri kerana bintang itu lebih sejuk dan lebih malap daripada matahari. Jarak yang dekat dengan bintangnya ini bermakna Proxima B melengkapkan satu orbit dalam hanya 11.2 hari bumi. Namun, planet ini ditembusi nyalaan suria yang boleh memberi kesan secara mendadak kepada keadaan atmosfera dan permukaan. Orbit yang rapat juga menunjukkan bahawa Proxima B mungkin terkunci secara pasang surut, seterusnya merumitkan potensinya untuk didiami. Yang ketujuh, Proxima B ditemui menggunakan kaedah halaju jejari. Proxima Centauri B ditemui pada tahun 2016 menggunakan kaedah halaju jejarian, teknik yang mengesan goyangan kecil dalam gerakan bintang yang disebabkan oleh tarikan graviti planet yang mengorbit. Semasa planet mengorbit bintang, ia mengenakan daya graviti kecil yang menyebabkan bintang itu bergerak sedikit. Dengan mengukur pergerakan ini, saintis boleh menyimpulkan kehadiran planet, walaupun ia terlalu jauh dan malap untuk diperhatikan secara langsung. Kaedah ini membenarkan ahli astronomi untuk menganggarkan jisim dan orbit Proxima B, mendedahkan bahawa ia adalah planet sebesar bumi yang terletak di zon boleh didiami bintangnya. Penemuan Proxima B menandakan satu peristiwa penting dalam pencarian eksoplanet dan sejak itu telah memberi inspirasi kepada kajian lanjut tentang bintang-bintang berdekatan dan sistem planet yang berpotensi. Yang ke-8, Projek Starshot. Salah satu projek dengan impian tinggi bertujuan untuk meneroka Proxima Centauri B ialah inisiatif Breakthrough Starshot. Diumumkan pada tahun 2016, projek ini bertujuan untuk menghantar probe kecil dan ringan ke sistem bintang Alpha Centauri termasuk Proxima Centauri B menggunakan pendorong laser yang berkuasa. Probe ini direka untuk bergerak sehingga 20% daripada kelajuan cahaya, berpotensi mencapai Proxima B dalam masa 20 hingga 30 tahun sahaja. Jika berjaya, Breakthrough Starshot akan memberikan manusia imej sebenar pertama dan ukuran tempat eksoplanet ini, sekaligus menawarkan cerapan yang belum pernah berlaku sebelum ini mengenai atmosfera Proxima B, keadaan permukaan dan potensi untuk hidup. Data yang dikumpul oleh probe ini boleh merevolusikan pemahaman kita tentang eksoplanet dan membuka jalan untuk penerokaan antarbintang masa hadapan. Yang ke-9, Proxima B akan menjadi seperti bumi di sistem suria. Jika Proxima B berada dalam zon boleh didiami sistem suria kita, ia berkemungkinan mempunyai keadaan yang sesuai untuk cecair wujud di permukaannya. Air adalah penting untuk kehidupan seperti yang kita ketahui. Jadi, ini akan meningkatkan dengan ketara peluang Proxima B bagi menyokong kehidupan. Memandangkan saiznya seperti bumi dan komposisi berbatu, Proxima B mungkin mempunyai tasik, sungai dan lautan yang serupa dengan yang ada di bumi. Iklim yang wujud di sini agak stabil berbanding dengan keadaan ekstrim yang mungkin dialami oleh Proxima B di persekitaran asalnya di sekitar Proxima Centauri. Dalam kedudukan ini, Proxima dapat mewujudkan iklim yang kondusif untuk kehidupan dengan suhu yang membolehkan cecair kekal dalam tempoh yang lama.
Yang ke-10, memandangkan kita pada masa ini tidak mengetahui banyak tentang persekitaran planet ini, berkemungkinan mana-mana hidupan yang berpotensi hidup di sana perlu disesuaikan dengan tahap atmosfera, suhu dan sinaran yang unik. Proxima Centauri terkenal dengan nyalaan suria bintang yang kerap dan bahaya, di mana ia membedil Proxima B dengan paras sinaran ultra ungu dan sinaran X yang berbahaya. Mana-mana kehidupan di permukaan planet ini perlu bertahan terhadap sinaran. Di bumi, organisma seperti Deinococcus radiodurans yang digelar sebagai Conan the Bacterium boleh menahan dos radiasi yang besar. Kehidupan di Proxima B mungkin bersifat mikrob dengan keupayaan untuk membaiki kerosakan DNA yang disebabkan oleh sinaran atau mempunyai struktur pelindung seperti dinding sel tebal atau lapisan pigment yang menyerap atau memesongkan sinaran berbahaya. Jika Proxima B mempunyai atmosfera yang nipis atau tidak wujud, kehidupan permukaan akan terdedah kepada sinaran maut dan variasi suhu yang melampau. Walau bagaimanapun, kehidupan mungkin mencari perlindungan di bawah tanah atau di bawah lapisan ais, di mana ia akan terlindung daripada sinaran berbahaya. Organisma bawah permukaan boleh menyerupai ekstremofil laut dalam bumi, seperti yang ditemui berhampiran lubang hidroterma yang tumbuh subur dalam kegelapan dan tekanan yang melampau. Jika Proxima B mempunyai takungan air atau lautan bawah tanah, makhluk yang serupa dengan ekstremofil bumi seperti termofil, iaitu organisma yang tumbuh subur dalam haba yang melampau, atau halofil, organisma yang hidup subur dalam persekitaran masik, boleh wujud. Buat masa ini, Proxima B masih satu misteri bagi kita. Kita tidak tahu, malah imejnya sendiri masih tidak jelas bagi kita. Apa pendapat anda? Berikan komen, like, share dan subscribe. Astro Alex signing off from space.